Dia tetap mak kita, Mei. Dia tetap mak kandung kita. Mei, jawablah, Mei. Abang minta maaf. Abang janji abang tak buat lagi. Kita rujuk. Minta Hisham je lah bawa kau datang ke aku. Hisham tahu. Sakit kepala aku cakap dengan kau ni. Keluar kau! Ingat sikit kau tu dah kahwin. Kalau aku berbini dua pun apa masalah? Ayah dia hilang, Hisham. Rindu Kasih musim kedua, Isnin hingga Khamis 10 malam. Di Samarinda, TV3.